Assalamualaikum. Renovation day 7. So hari ni diorang buat benda ni lah. Okay, ni untuk buat store. Ni dah naik bata sini. Okay, aku pun tak tahu yang dia nak naik bata kat sini hari ni. Okay, so kejap lagi kita tunggu bata baru sampai. Tengok ni kabel dah tercabut. Kabel TM. Tu aku kata TM ni tak cerdik. Betul. Itu dah ada lubang kan? Nasib baik dia pasang balik. Sebab tadi lori bata sampai. So bila dia angkat tu, terkena lah benda ni. Selama ni memang ada orang duk jaga-jaga. Mustafa tu ada. Tapi ni Mustafa tak ada di tempat lain. Tak ada orang nak monitor lori tu, habis kena kabel. Pecah dah lagi satu tiang patutnya kat mana-mana. Ni kabel kedua ni api rumah sebelah. Aku bukan nak salahkan rumah sebelah, aku nak salahkan TM. Daripada sini lalu masuk ke rumah aku. Ni kalau aku nak tambah honing kat situ memang payah. So setakat pukul 12 tengah hari, ini progresnya. Dia dah buat sampai sini je, sampai pintu. Nanti ini akan naik lebih kurang sampai sini kot lagi. Aku minta dia naik 2 kaki sampailah sana, sampai situ. Lagi apa yang dia dah buat, jom kita tengok kat sini. Tu dia. Dia naik bata dah kat sini. Tapi sekerat je lah. Aku rasa dia akan sambung sampai sana. Sekarang pukul 5 suku, dia dah balik dah. Dia dah naik kat sini macam mana aku request. Memang aku nak naik sikit lah sebab ada privacy sikit nanti. Sini akan jadi store. Tu dia dah naik. Lepas tu sini akan naik dalam 2 inci, 3 inci. So ni akan buat pintu untuk ke belakang. Masih lagi berpuas hati setakat ni. Ni dia dah naik bata sampai sini, sampai atas tu. Dekat dapur sana pun dia dah naik bata. Tapi sini sepatutnya ada tingkap tau, tapi dia naik tinggi. Aku rasa dia lupa. Tapi aku dah call dia dah tadi. Dia kata sekejap lagi dia mai. Dia nak petitkan balik. Sebelum benda ni sempat kering, dia akan alih lah. Mungkin sampai sini ke. Sebab tingkat dapur kena tinggi sikit. Kalau tidak nanti karat. Dia jadi macam grill sekarang. Tabletop aku tinggi. Grill dengan tabletop tu 1 inci je. Memang ayak selalu kena. Dan dia karat. So lesson learn. Kali ni aku nak tingkap tinggi. At least 6 inci daripada sinki. So kita jumpa esok. Jangan lupa macam biasa, sekiranya video ini bermanfaat kepada anda, jangan lupa komen, like, subscribe, share. Kita tunggu lagi dia mai. Dia mai tu tak payah tunjuk video lah, malas dah aku. Kita jumpa esok je.